Nama saya ialah Tanusha Teresami. Nombor matrik saya ialah 10 DLS21F1062. Kami sekumpulan akan menerangkan tentang projek inovasi yang bertajuk Let's Change the A. Pertama sekali ialah latar belakang projek inovasi. Terdapat pelbagai permainan interaktif dalam talian yang boleh digunakan oleh para pelajar untuk mendapatkan maklumat, terutama Bamboozle. Bamboozle ialah platform pembelajaran berasaskan dalam talian yang menggunakan permainan untuk mengajar. Jadi, pengaji telah memilih permainan interaktif dalam talian yang memfokuskan kepada khusus pengurusan rantaian bekalan, iaitu Bamboozle yang digunakan dalam projek Let's Change the A. Seterusnya ialah penyataan masalah. Dengan terhasilnya projek laman web seperti ini, sesi pembelajaran dan pengajaran dapat dilaksanakan dengan lebih santai dan para pelajar juga lebih bersemangat untuk mempelajari khusus pengurusan rantai bekalan yang menggunakan Bamboozle sebagai pembelajaran interaktif. Dengan adanya laman web ini, ia akan dapat menarik minat pelajar sekaligus sesi PDP akan menjadi lebih efektif dan berkesan serta pelajar juga dapat memahami subjek ini dengan lebih mudah dan cepat. Objektif am, matlamat utama penghasilan projek Let's Change the A adalah untuk memudahkan dan meningkatkan kefahaman pelajar dalam kursus pengurusan rantaian bekalan. Objektif khusus terdiri daripada tiga, iaitu mengenal pasti masalah yang dihadapi oleh pelajar Politeknik Seberang Perai, terutamanya pelajar di Jabatan Perdagangan yang mengambil khusus pengurusan rantaian bekalan. Kedua, menghasilkan satu platform laman web interaktif bagi memudahkan pelajar dalam mengulang kaji pelajaran dengan lebih efektif dan berkesan. Ketiga ialah mengenal pasti keberkesanan pembelajaran interaktif dengan membekalkan para pelajar dengan lebih banyak ilmu pengetahuan am berkaitan khusus. Persoalan projek inovasi terdiri daripada tiga. Pertama, apakah masalah yang dihadapi oleh pelajar logistik di Jabatan Perdagangan untuk menguasai khusus pengurusan rantaian bekalan? Kedua, bagaimanakah permainan interaktif dalam talian Let's Change the A yang dihasilkan ini dapat membantu pelajar logistik untuk menggunakan platform Bamboozle bagi mengulang kaji pelajaran dengan lebih efektif dan berkesan? Ketiga, keberkesanan permainan interaktif Bamboozle dalam khusus pengurusan rantaian bekalan kepada pelajar dalam membekalkan ilmu pengetahuan am. Di sini saya akan meneruskan dengan skop projek inovasi. Pertama, pelajar logistik boleh menggunakan platform dalam talian untuk mengakses nota, slide, latihan dan juga banyak maklumat lain. Kedua, ia akan memudahkan para pelajar dalam memahami khusus ini dengan lebih efektif dan berkesan serta kurang membosankan. Seterusnya ialah justifikasi. Politeknik Seberang Perai menawarkan khusus melalui empat jabatan iaitu Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi, Jabatan Kejuruteraan Elektrik, Jabatan Kejuruteraan Mekanikal dan Jabatan Perdagangan. Khusus pengurusan rantaian bekalan adalah program yang terkenal dan sangat digemari oleh kebanyakan majikan di seluruh dunia, terutamanya dalam bidang logistik dan rantaian bekalan. Aplikasi projek inovasi iaitu Bamboozle. Kami menggunakan platform Bamboozle untuk mencipta kuis mengenai khusus ini yang membolehkan pelajar berlaku kuis untuk menentukan pemahaman mereka terhadap khusus ini. Khusus projek inovasi iaitu pengurusan rantaian bekalan. Pengurusan rantaian bekalan adalah sistem yang terdiri daripada setiap individu yang terlibat dalam memastikan sesuatu produk sampai ke tangan pelanggan melalui saluran pengedaran. Pengurusan rantaian bekalan adalah pengurusan produk atau perkhidmatan daripada permulaan hingga pengguna akhir. Pengurusan rantaian bekalan merujuk kepada konsep pembelajaran interaktif yang dihasilkan oleh pengaji dalam Let's Change the A kepada pelajar Politeknik Seberang Perai dan pelajar-pelajar yang lain. Seterusnya ialah kajian literatur 1. Dalam proses pembangunan perisian pendidikan, aspek reka pentu adalah amat penting untuk memastikan keberkesanan yang maksimum perisian tersebut bagi membantu proses pengajaran dan pembelajaran. Dalam proses pengajaran dan pembelajaran abad ke-21, kemahiran berfikir kritis sangat penting bagi memahami sesuatu perkara yang diajar oleh pensyarah. Pembelajaran abad ke-21 ini berdampingan dengan pemanfaatan media digital dan teknologi dasar. Kajian literatur yang kedua, pembelajaran interaktif atau dikenali sebagai e-learning adalah merupakan kaedah pembelajaran yang secara aktif di dalam kelas menggunakan media internet. Selain itu,
pelajar dapat memaksimumkan penggunaan pembelajaran interaktif berbantukan komputer seperti gambar, tutorial dan pembelajaran berdasarkan bahan rangsangan. Di samping itu, pembelajaran interaktif yang dibangunkan pada masa kini dapat dilihat sebagai media yang dapat menarik minat serta menambah kefahaman pelajar terhadap sesuatu topik. Akhirnya, kajian literasi yang ketiga, pengurusan rantai bekalan sebagai satu proses dari bahan mentah awal sehingga kepada penggunaan produk air. Pengurusan rantai bekalan sebagai semua aktiviti yang melibatkan penghasilan produk dari bahan mentah kepada pelanggan termasuk mencari sumber bahan mentah dan komponen. Tujuan pengurusan rantai bekalan iaitu pertamanya untuk menambah prestasi organisasi individu dan kedua ialah untuk menambah prestasi organisasi keseluruhan. Nama saya Nur Aina Husna binti Muhammad Sofian, nombor matrik 10 DLS 21L1016. Maklumat berkenaan Let's Gen DA ialah platform dalam talian yang dihasilkan untuk meningkatkan hubungan antara pelajar dan pensyarah. Ia merupakan strategi untuk memudahkan mereka memahami apa itu kursus pengurusan rantaian bekalan dengan cara yang mudah dan menyeronokkan. Penggunaan Bamboozle sebagai permainan interaktif untuk menguji kefahaman pelajar dan paling utama, penghasilan projek inovasi platform NextChange.de ini tidak perlu kos yang banyak serta dapat diakses di mana-mana sahaja. Saya Nurul Hassanah binti Fazil dari kelas DLS5E, nombor matrik 10DLS21F1012. Di sini, saya akan menyambung semula pembentangan yang dimulakan oleh Aina berkenaan tentang bab 3 iaitu metodologi. Untuk proses pembangunan projek inovasi LexGenDE berdasarkan carta ahli ialah bab 1 sehingga bab 6. Khusus pengurusan rantaian bekalan di dalam bab 1 sehingga bab 6 mempunyai pautan YouTube, pautan quiz, Bamboozle, contoh latihan, nota, slide, contoh soalan peperiksaan semester lepas dan juga rajah berkaitan kursus ini. Proses pembangunan projek inovasi LexGenDE yang pertama ialah dari segi perkakasan dan perisian. Ialah yang pertama komputer, telefon, website Weebly, bahan rujukan dan platform Bamboozle. Yang kedua ialah penggunaan Weebly iaitu pembinaan laman web secara percuma yang menggunakan format Wix dengan menekan serta mengheret beberapa klik. Weebly ini amatlah mudah dan cepat untuk dibuat. Yang ketiga ialah bahan rujukan seperti buku teks semester 3 iaitu Fundamental of Supply Chain Management, YouTube, slide dan kertas peperiksaan. Dan terakhir sekali ialah penggunaan Bamboozle iaitu permainan interaktif yang digunakan oleh projek inovasi platform LexGenDE dalam membuat kuis atau permainan interaktif untuk pelajar. Pembaharuan dan keunikan projek inovasi platform LexGenDE dalam menjadikan sesi PDP menjadi lebih menarik dan seronok adalah dari segi keunikan iaitu kebolehcapaian dan ketersediaan untuk pelajar PSP serta pelajar lain untuk mengakses menggunakan peranti mereka pada bila-bila masa sahaja. Dari segi ciri-ciri ialah proses pencarian maklumat yang pantas. Pelajar dapat mencari nota, latihan dan lain-lain berkenaan kursus pengurusan bekalan dengan hanya klik platform dalam talian LexGenDE. Kedua ialah pelajar dapat diberikan pengalaman pembelajaran yang sesuai dengan peredaran zaman iaitu zaman teknologi yang serba canggih. Yang ketiga ialah platform LexGenDE menyediakan kandungan interaktif yang berasaskan multimedia yang menarik dan tidak membosankan pelajar serta pensyarah. Pembaharuan dalam pembangunan projek LexGenDE ini adalah dari segi kandungan yang terkini, penggunaan permainan yang menarik iaitu Bamboozle serta rupa dalaman platform inovasi LexGenDE itu sendiri adalah contoh rupa bentuk projek inovasi platform LexGenDE. Kami menggunakan warna biru sebagai tema utama untuk pembuatan platform ini. Di sini juga kami sediakan nota-nota latihan serta pautan YouTube, quiz untuk digunakan oleh pelajar pada masa akan datang. Nama saya Nur Aina Husna binti Muhammad Sofian, nombor matrik 10 DLS 21F1016. Saya akan membentangkan mengenai analisis soalan temubuan yang terdiri daripada pelajar semester 3A dan B yang mengambil kursus pengurusan rantaian bekalan dan seorang pensyarah khusus. Daripada analisis ini, responden daripada pelajar seramai 6 orang bersetuju penggunaan dalam talian lebih efektif berbanding pembelajaran di dalam bilik kuliah. Tetapi, seramai 5 orang tidak bersetuju. Bagi soalan kedua,
seramai 10 orang responden memilih ya, iaitu pengurusan rantaian bekalan mempunyai banyak topik pengajaran dan pembelajaran. Akhir sekali, pelajar bersetuju platform ini memudahkan pelajar untuk membuat latihan dan mengulang kaji. Hanya 3 orang sahaja tidak bersetuju. Darjah 1.4 merangkumi soalan 1 hingga 4. Seramai 39 orang responden sangat bersetuju bahawa mereka memahami fungsi platform projek inovasi Les Cendei. Tetapi ada juga masih belum memahami. Hanya seorang sahaja. Responden untuk soalan kedua, mereka bersetuju dengan rupa bentuk dalaman platform projek inovasi. Mudah difahami kerana hanya seorang sahaja tidak bersetuju. Bagi soalan ketiga, keseluruhan merespon sangat bersetuju. Platform projek inovasi ini sangatlah membantu. Purata responden soalan keempat ialah 40 orang responden. Setengah bersetuju dan seorang tidak bersetuju. Platform projek inovasi membantu dalam pembelajaran. Dah 1.5 merangkumi soalan 5 hingga soalan 8. Seramai 37 responden sangat bersetuju dan 11 orang responden bersetuju. Hanya seorang tidak bersetuju, platform projek inovasi Les Cendei memudahkan pemahaman dan pembelajaran yang cepat. Bagi soalan ke-6, seramai 40 orang responden bersetuju, platform projek inovasi Les Cendei memudahkan proses belajar dan meningkatkan minat belajar secara inovatif. Tetapi, ada juga yang tidak bersetuju, iaitu seorang. Seterusnya, keseluruhan responden bersetuju platform projek inovasi Les Cendei dapat mengumpulkan semua informasi penting. Bagi soalan ke-8, seramai 47 orang responden sangat bersetuju platform projek inovasi Les Cendei membantu pelajar dalam pencapaian kecemerlangan peperiksaan. Seorang tidak bersetuju dan lagi 2 orang responden neutral. Darjah 1.6 merangkumi soalan 9 hingga 13. Seramai 38 orang responden sangat bersetuju dan 10 bersetuju sahaja. Dan 2 responden tidak bersetuju dan neutral. Bagi platform projek inovasi Les Cendei membantu pelajar mengambil kursus pengurusan rantaian bekalan. Bagi soalan ke-10, secara keseluruhan bersetuju. Platform projek inovasi Les Cendei sesuai digunakan oleh pelajar yang tidak mengambil kursus pengurusan rantaian bekalan. Seterusnya, seramai 50 responden bersetuju platform projek inovasi Les Cendei membantu PDP dalam pendidikan. Bagi soalan ke-12, kesemua responden juga bersetuju platform projek inovasi Les Cendei boleh dikomersialkan. Akhir sekali, secara keseluruhan responden bersetuju platform projek inovasi Les Cendei dapat menjadi kegunaan semua pelajar dan pencerah. A adalah proses penghasilan projek inovasi iaitu Bamboozle adalah pembelajaran yang interaktif kerana mempunyai ciri-ciri seperti game dan web. Selain itu, Bamboozle telah dilengkapi soalan kuis. Daripada ini, pelajar lebih tertarik untuk membuat latihan daripada Bamboozle. Ia juga dapat dijadikan satu aktiviti supaya pelajar tidak bosan apabila berada di kelas PDP. Ini sangat membantu para pensyarah untuk digunakan ketika waktu PDP dan ulang kaji. Bamboozle ini dapat dimainkan secara individu ataupun berkumpulan. B ialah penggunaan maklumat pengajaran dan pembelajaran yang pertama. Topik yang terlibat dalam kursus pengurusan rantaian bekalan adalah Introduction to Supply Chain Management, Supplier Relationship Management, Strategic Sourcing for Successful Supply Chain Management, Customer Relationship Management, Lean Supply Chain Management and Current Trend and Future of Supply Chain Management. Kesemua topik ini boleh diakses di aplikasi Bamboozle melalui link yang tertera di platform projek inovasi Les Cendei. Seterusnya, analisis kewangan. Kos penghasilan dan pelaksanaan ini tidak melibatkan sebarang kos kerana ini dihasilkan melalui platform dalam talian. Tetapi, untuk mengakses masuk ke dalam platform, mestilah mempunyai data internet. Saya akan menerangkan impak projek inovasi terhadap masa PDP pelajar. Pertama,
Masa untuk mendapatkan bahan pembelajaran secara buku manual 3 jam berbanding secara lesson day hanya mengambil masa 20 minit. Ini sangat membantu dan memudahkan pelajar kerana mendapat maklumat dalam masa yang cepat dan tidak terlalu lama, yang membuatkan pelajar tidak semangat untuk belajar. Yang kedua, impak projek terhadap kos bahan rujukan PDP pelajar. Kos bahan rujukan secara buku manual RM100 dan secara lesson day hanya percuma. Ini sangat membantu pelajar dalam kos pembelajaran mereka. Yang terakhir, keberkesanan projek dari aspek maklumat berinformasi berkaitan khusus. Sebelum kurang tepat dan selepas, maklumat yang berkaitan adalah tepat. Seterusnya, latih tubi pengukuhan. Sebelum adanya platform ini, sangatlah kurang memuaskan. Dan selepas adanya inovasi ini, pelajar sangat puas dengan hasil latihan mereka. Untuk kesesuaian masa lokasi pula, mereka tidak selesa sebelum adanya projek ini. Akhir sekali, pengkomersialan. Penggunaan pembelajaran interaktif bagi penyebaran luas melibatkan penggunaan teknologi dan media digital yang dapat diakses secara meluas oleh pelbagai individu atau kumpulan. Ini meliputi platform dalam talian, aplikasi mudah alih dan sumber pembelajaran digital yang boleh diakses dari pelbagai peranti. Pendekatan ini membolehkan pembelajaran yang fleksibel, ia juga dapat diakses di mana sahaja dan pada bila-bila masa. Dengan memanfaatkan ciri-ciri seperti rekod video, bahan interaktif dan pelbagai modul pembelajaran, ia membolehkan penyebaran yang efektif kepada pelbagai golongan dalam masyarakat. Kekuatan projek inovasi Let's Change the E ini adalah dapat membantu pelajar PSP yang mengambil kursus pengurusan rantaian bekalan mencari maklumat dengan mudah dan dapat diakses di mana-mana sahaja dengan cepat. Bahan pembelajaran yang pelbagai boleh menawarkan format seperti video, kuis, alat interaktif yang memenuhi gaya pembelajaran abad ke-21. Ia juga boleh mencapai bilangan pelajar yang ramai selain daripada pelajar PSP tetapi juga pelajar yang mengikuti kursus pengurusan rantaian bekalan ini di seluruh Malaysia. Dan terakhir, ia juga dapat memperkasakan penggunaan platform dalam talian sambil belajar. Kelemahan pada projek inovasi platform dalam talian yang kami bina mungkin mempunyai masalah teknikal apabila menggunakan platform Let's Change the E. Contohnya pada sambungan internet serta masalah dengan platform itu sendiri. Kelemahan yang kedua ialah kurang interaksi yang juga memberi impak pandangan negatif untuk projek ini kerana semasa pembelajaran antara pensyarah mungkin sukar untuk pelajar mendapat maklum balas dengan segera. Peluang terbesar untuk projek inovasi platform dalam talian Let's Change the E adalah yang pertama, boleh bekerjasama dengan institusi pendidikan atau syarikat yang berkelayakan dalam mewujudkan platform dalam talian tentang pendidikan dan pembelajaran. Ia juga boleh digunakan sebagai pelaburan untuk memasarkan lagi platform inovasi Let's Change the E di seluruh Malaysia serta dalam pendidikan pasaran global. Dan yang paling penting adalah membina komuniti dalam talian yang kukuh yang dapat meningkatkan pelibatan pelajar serta pensyarah dalam platform inovasi Let's Change the E. Kembimbangan keselamatan atau pelanggaran data dan isu privasi yang boleh menghakis kepercayaan di kalangan pengguna juga merupakan ancaman untuk projek Let's Change the E ini. Ini kerana kekurangan daripada segi keselamatan cyber. Ancaman yang selalu diperhatikan oleh orang lain tentang pengguna platform dalam talian ini adalah mudah merasa lesu apabila belajar secara online melalui platform Let's Change the E ini kerana kurangnya pergerakan atau interaksi antara pelajar dan pensyarah. Cadangan untuk penambahbaikan projek Let's Change the E ialah yang pertama dari segi kuis interaktif dan permainan belajar. Kami menggunakan Babooza sebagai media permainan dan kuis untuk pelajar SEM 3, PSP atau pelajar yang mengambil kursus pengurusan rantaian bekalan. Ini tidak hanya memberikan keseronokan tapi meningkatkan minat pelajar serta lebih bersemangat semasa sesi PDP. Yang kedua, dari segi aktiviti kolaboratif, pelajar akan memerlukan aktiviti berpasukan antara sesama mereka. Perkara ini akan mendorong interaksi dan penukaran idea yang mampu memberi sumbangan kepada pembelajaran dan kefahaman mereka. Yang ketiga, penambahbaikan dari segi visual, interaktif dan alatan pembelajaran. Pengguna Bambuza dapat menarik minat pelajar dalam sesi PDP kerana visual yang ceria serta alat pembelajaran yang moden.
Kami sebagai pengkaji juga mengalami batasan semasa menyiapkan projek STZA, iaitu pertama, dari segi kelemahan teknologi. Terdapat kemungkinan semua teknologi yang diperlukan, contohnya teknologi AI tidak tersedia kerana belum tersedia dalam pasaran, terutamanya untuk kami pengkaji yang masih baru dalam penghasilan projek ini. Yang kedua, halangan utama dari segi kekurangan sumber kewangan untuk menjayakan projek LexCDA. Contohnya dari segi pengiklanan projek, pemasaran, bahkan penyelidikan yang lebih dalam memerlukan dana yang lebih besar untuk menampung projek inovasi platform LexCDA ini. Terakhir adalah kekurangan dari segi accessibility yang mungkin agak sukar untuk pengguna yang tinggal di pedalaman kerana kurangnya akses pada teknologi terkini, cepatnya internet yang terhad dan serta ketiadaan peranti.